33. Green 33. Ready? Tonight. Green 46. Green 46. Hike. Tonight. Red 23, set, tonight. Green 17, ready. Green 17, green 17, ready. Hike. Set. Tonight. Green three, set. Tonight. Ready.
tipped it up. Red 9. Red 9. Set. Tonight. Black 5. Black 5. Go. Sit up. Blue 33. Ready. Red 10. Go! Black 5. Go! Red 23. Go! Sit up. Blue 19. Ready. Sit up. Green 46. Blue 7. Set. Hike. Black 21.
Blue 26. Blue 26. Hut. Blue 33. Blue 33. Ready. Go. Red 10. Red 10. Set. Set up. Green 17. Green 17. Ready. Go. Green one. Green one. Hike. Set. Go. Green three. Green three. Set. Red 44. Red 44. Ready. Blue 47. Blue 47. Hut. Green 46. Green 46. Sit hut. Green 33. Green 33. Ready. Hut. Go. Blue four. Tonight. Blue 47. Blue 47. Green 33. Green 33. Ready. Black 39. Black 39. Ready. Go. Blue 19. Blue 19. Ready. Black 8. Black 8. Set. Black 41. Black 41. Tonight.
44. Red, 44. Hike! Red, 23. Red, 23. Set! Black, 21. Black, 21. Set. Hike. Red, 44. Red, 44. Go. Black, 5. Black, 5. Ready. Hut. Black five. Black five. Hut. Hut. Green 33. Ready. Hike. Black 39. Black 39. Ready. Tonight. Black 11. Black 11. Ready. Red 31. Red 31. Ready. Set. Blue 33. Blue 33. Ready. Hike. Green 33. Ready. Go. Black 11. Black 11. Ready. Tonight. Green 29. Green 29. Set. Go. Tonight. Black 41. Black 41. Tonight. Red 10. Red 10. Tonight. Blue 7. Blue 7. Set. Blue 47. Blue 47. Hut. Black 21. Black 21. Hut. Blue 19. Blue 19. Ready. Set. Hut. Go.
39. Ready, go! Green three, set. Black 41, black 41, tonight. Ready. Black 41, black 41, tonight. Black eight, set, hike. Green one, green one. Blue 47. Then hike. Black five. Then hike. Blue 33, ready. Green 29, set. Red 16, ready. Green 33, ready. Black 39, ready. Red 16, ready, go! Red 44. Sit up. Green three. Set. Sit up. Red 23. Sit up. Thank you.
41. Green, 17. Green, 17. Red tonight. Green, 46. Green, 46. Tonight. Tonight. Blue 33, blue 33, ready. Blue 19, ready. Blue 7, set. Tonight. Green 33, ready, hike. Green 1, hike. Green 33, ready, hook. Tonight. Blue 7, set. Tonight. Black 11, ready. Blue 4. Tonight. Blue 7, set. Tonight.
Blue 19. Blue 19. Ready, go. Blue 7. Blue 7. Set. Go. Ready. Hike. Red 44. Red 44. Hut. Red 44. Red 44. Then hike. Go!